Dia tak hantar stok dia daripada kota. Jadi kat sini tepung biasa. Kat kota awak duduk mana, kena banjir tak? Kita tak duduk kota. Saya duduk Belah Menawar. Oh, Belah Menawar. Okay. Ah, ni saya ni yang kena banjir ni. Nak berlumpur otak ni. Dulu saya ulang masalah saya bagi awak saya. Saya ada Belah Menawar, Kelagam Belah Menawar. Form 1, form 3 lah. Berulang setiap minggu lah. Awak duduk Belah Menawar kat air mana? Okey, dengar tak ni? Taman baru yang belakang Sakan tu. Oh, okey, yang ni dah siap eh? Dah siap belum? Dah siap. Okey, Alhamdulillah. Dah siap. Yang ni saya ulang lagi. Furniture. Saya ulang lagi furniture. Tapi kalau macam contohnya furniture tadi RM4,000. RM4,000 kan? Kereta. RM4,000. Lepas tu apa nama? Apa tadi yang tadi tu? Apa vehicle eh? Alah hilang pula. Furniture RM4,000, vehicle RM20,000, cash negatif RM20,000. Alright. Yang ni video ni susah sikit lah. Kita ada account cash. Kita akan withdraw ini saya tunggu buat lah. Sebab ini agak susah. Cash. Cash berkurang. Berkurang RM500 eh. Sebab kita keluarkan duit. Maksudnya ini perniagaan awak. Ini awak punya perniagaan. Ini adalah awak sir, punya. Sir, screen nampak nampak muka sir je. Nampak? Oh, saya tak share lagi. Sorry. Tak. Banyak step kalau kita terlupa lah. Rasa-rasa woman wanna make a Yang ni saya kena buatkan untuk awak lah. Cash berkurang lah RM500 sebab duit perniagaan awak keluarkan RM500 cash. So cash awak berkurang. Dan satu lagi, equity pun akan berkurang. Yang ni withdraw ni, personal use ni, personal use ni maksudnya awak punya equity akan berkurang. Tetapi kat sini withdrawal eh. Withdrawal negatif RM500. Jadi awak jumlahkan dah jadi berapa sini kalau awak jumlahkan sini? RM4,000 cash ni RM20,000 sorry, sini RM20,000 eh. Ni kosong lah. RM4,000 tak RM500 dah RM3,500. RM500 ini pun RM3,500. Ini mesti sama eh. It's always equal. Asset equal to liabilities plus owner's equity. So awak salin boleh tak ni? Ni awak salin dululah. Untuk okay. Untuk saya ada masa 15 minit dan kita akan beri apa? Terus kepada contoh soalan nanti.
Ini asas kepada balance sheet lah. Yang awak kata sini adalah, yang ni adalah balance sheet kau. Dah siap belum ni? Belum. Okey, baik-baik. Dah siap nanti beritahu ya. Saya hanya nampak skrin je. Dah siap. Okey. Balance sheet ni apa ni lah eh. Okey, kita ada latihan sini. Yang lain saya tunjuk tengok ah, webcam awak ni saya tunjukkan webcam saya ni. Ni ada dalam buku yang saya beri link yang apa nota yang saya beri tadi hari tadi ya. Buka ke buku tadi? Yang link tu. Oh, boleh buka, tak boleh buka? Boleh buka. Boleh baca tak? Boleh. Ah, nak buka buat, nak buka boleh juga. Lagi bagus.
Aikal, awak tutup awak punya ni, awak punya mikrofon. Sorry saya terlupa nak tutup. Kena alert, alert. Sambil tu awak tengok nota tu, seorang abang nak keluar. Sebab ni komputer lama, jadi dia yang muka surat 4 dia, ya. Muka surat 4. Awak baca dulu soalan muka surat 4 tu. Oh, tengok tadi nota yang saya beli kan, yang ni flip tu. Awak pergi ke muka surat 4. Sebab saya ni sekarang ni dia delay, awak. Double entry system dengan ledger tu kan? Haa. Answer. Asset plus expenses sama dengan liability capital revenue. Nanti saya oh, macam ni. Nanti saya terangkan ha? Nombor 4,000. Okay, 4,000 tu. Negative 3,000. Tu rent, betul lah. Dia kena bayar kan, dia tolak. Oh, for the fossil provider.
Saya punya komputer ni mungkin saya guna nanti next lah, saya guna laptop saya tu lah. Yang ni memang lambat betul lah. Keluar pun tidak, bukan lambat, keluar pun tak. Sebenarnya basically kita dah apa untuk air, dia ada air. Okey. Lepas ni ada kelas ke awak? Ha? Nak tanya? Ada. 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 Sebab apa? Sebab saya nak tanya yang lambat tu. Saya nak update attendance yang lambat dia. Oh, boleh-boleh. Tak ada masalah. Sakit hati buat dosa je. Okey, tak apa. Awak tak baru. Buat dosa yang benda ni. Buat apa orang kata dia delay sebab dia internet kan dengan ni. Jadi dia tak gerak lah eh. Sebab dah dekat sebelah tengah ni. So awak tengok nanti muka surat 4 tu. Awak cuba study sikit. Okey. 4 dan 5. Lepas tu awak cuba buat latihan muka surat 17 eh. Soalan 1. Soalan 4. Dan soalan 5 eh. 1, 4 dan 5. Muka surat apa tadi nak? Ha? Muka surat 4. Muka surat 4 eh? Haa. Ya ke muka surat 4? Latihan. Muka surat 17. 17, 1, 4, 5 eh? Tak apa. Lagi 7 minit memang saya tak sempat. 17 dah. 18. Memang saya tak sempat dah nak ni sebab dia delay sini. Alright. Okay. Dia amat-amat delay sebab apa? Saya punya ni kalau macam laptop saya tadi okey. Okey. Tak apa. Awak cuba buat dulu nanti saya akan